Nahas, 3 kereta dirempuh lori trailer menyebabkan 10 maut di lebuh raya utara selatan hubungan tengah Ilit malam tadi. Dipercayai berlaku selepas proton bira yang membawa seorang ibu dan 8 anaknya dipercayai mengalami kerosakan di laluan kecemasan sebelum dirempuh kenderaan berat terbabit. 9 beranak yang terkorban dilaporkan berada dalam kereta di laluan kecemasan. Kejadian dipercayai berlaku ketika hujan lebat. Ketika insiden berkenaan, bapa mangsa berada di luar kenderaan manakala mekanik berusia 27 tahun sedang membaiki proton wira terbabit. Datang sebuah trailer dari arah belakang lalu merempuh proton wira serta kereta milik mekanik dan Prodo Azia yang dinaiki dua sepupu keluarga berkenaan. Pengarah bomba dan penyelamat Selangor, Nur Azam Khamis berkata panggilan kecemasan diterima pada jam 11.42 malam. Semua mangsa dikeluar menggunakan alatan khas dan dibantu sebuah kren untuk mengangkat trailer. Pemandu trailer terbabit telah ditahan untuk siasatan lanjut dan hasil ujian saringan mendapati lelaki terbabit bebas daripada dadah dan alkohol. Semua mayat dan mangsa yang cedera dihantar ke Hospital Shah Alam.